Sebab tu saya nak keluarkan satu kenyataan sekarang ni, warga kota menyokong pencalonan Kuala Lumpur sebagai ibu kota buku dunia 2020. Saya pun sokong ah, KL Baca ah, Okey, jadi kita nak berkongsi kepada mm -hmm. anda semua Satu segmen ni Ini kita nak ajaklah semua Kita kembalikan dan kita Saya rasa kembalikan tu dah lah Cuma kita perkuatkan lagi perkuatkan lagi, lagi. Membaca buku tu adalah amalan harian ah, kita Kita bersama-sama mm -hmm. <coughs> Kita bersama dengan Puan Aniela Wati Ngadul Yaitu mm. editor kanan bahagian buku Kanak-kanak dan remaja Dewan mm. Bahasa dan Pustaka DBP bahagian Assalamualaikum Puan ini semua asasil uh, penulisan uh, Puan? Ini bukan, saya bukan uh, penulis, saya uh, cuma hmm, editor. Ya. Editor, uh, okey. Jadi mungkin kita nak tahu lah sedikit-sedikit uh, sebagai editor buku kanak-kanak dan juga hmm. remaja ini mungkin hmm. Puan boleh dapat perjelaskan definasi uh, dengan buku-buku kanak-kanak dan remaja. Uh, terima kasih pada uh, SPM TV1 kerana mengundang kami lah dalam hmm. masa dan saya rasa ini satu platform yang sangat baik. Mm -hmm. Pertama, dalam usaha kami sendiri Uh, untuk mengangkat semula nama Dewan Bahasa mm -hmm. uh, Dewan Bahasa supaya dikenali lebih terutama dalam kalangan remaja dan kanak-kanak. Mm -hmm. Dan bercakap tentang remaja dan kanak-kanak tadi, tadi uh, Cik Zehra ya yeah? mm -hmm. yeah. nampak, biasa macam nampak <laughs> uh, tapi mm -hmm. macam je lah. Uh, apa yang dimaksudkan dengan buku kanak-kanak ataupun sastra kanak-kanak? Mm -hmm. Kalau kita lihat sebenarnya dari segi aspek uh, pengkelasannya mm hmm Eh, Sastera kanak-kanak sebenarnya merangkumi semua jenis penulisan. Mm -hmm. Tak kira lah uh, puisi ke mm -hmm. uh, cerpen, novel dan sebagainya. Uh -huh. Untuk hiburan dan pendidikan. Mungkin uh, kita lihat kalau sastra tu hanya berbentuk cerita picisan, mm -hmm. uh, cerita imajinasi. Sebenarnya mm -hmm. tak. Mm -hmm. Kita mendidik remaja dan kanak-kanak ini melalui karya sastra mm -hmm. dan untuk uh, buku kanak-kanak dan remaja ni kita sebenarnya mm -hmm. bagikan pada peringkat. Kalau kanak-kanak itu seawal kosong tahun, mm -hmm. maksudnya kanak-kanak sebenarnya dari dalam perut lagi kita betul, dah boleh betul. Baca, baca untuk kanak-kanak kan. Mm -hmm. Kemudian uh, kosong hingga tiga tahun, mm -hmm. kemudian tiga hingga empat tahun, mm -hmm. lima hingga enam tahun itu kanak-kanak uh, awal kanak-kanak. Yeah. Yeah. Dan ini kita panggil uh, kalau di sekolah peringkat. Prasekolah sekolah ataupun tadika eh. kemudian kita ada kanak-kanak kanak-kanak pula kita bagikan kepada uh, dua peringkat juga eh. ini kalau pembahagian dari uh, aspek sistem pendidikan kita di sekolah hmm. kita ada peringkat yang pertama 7 hingga 9 tahun yeah. hmm. Kemudian kita ada uh, peringkat yang kedua itu 9, uh, 10 hingga 12 tahun hmm. dan kemudian kita ada remaja, hmm. remaja sehingga 13 hingga umur 20 tahun hmm. itu dipanggil uh, golongan remaja lah. Hmm. dan untuk setiap golongan ini memang uh, tumpuan untuk buku bagi uh, setiap berbeza. golongan ini berbeza, Betul. Hmm. kita tak Betul. boleh Uh, untuk kanak-kanak kita tak boleh uh, bahasanya Walaupun katakan kanak-kanak 7 hingga 9 tahun mm -hmm. Ataupun 10 hingga 12 tahun Tapi uh, aspek uh, pe pemilihan bahasa, bahasa, uh, bahasa uh, Kata-katanya mm -hmm. mm -hmm. memang tak sama mm -hmm. Mm -hmm. Tapi uh, apa yang saya lihat sebenarnya pengalaman sebagai editor Walaupun berdasarkan penggelasan umur tadi mm -hmm. Kalau kita lihat secara realitinya peringkat-peringkat uh, ini juga berbeza daripada latar belakang pendidikan kanak-kanak, mm -hmm. uh, keluarga dan sebagainya. Kadang-kadang kita lihat kalau umur katakan anak umur 7 hingga 9 tahun kita kategorikan bukunya seumpamanya begini. Mm tapi untuk kanak-kanak yang mungkin dalam lingkungan yang dipandar mm -hmm. yang mendapat pendedahan ataupun uh, ibu bapanya golongan profesional mm -hmm. uh, tahap uh, pemikiran mereka berbeza jadi mm -hmm. mereka sebenarnya mungkin boleh membaca buku yang lebih tinggi lebih tinggi betul-betul ya, mm. sebab tu kadang-kadang pemilihan uh, buku untuk anak kita yeah. uh, saya rasa benda-benda yang mereka kena faham jangan yeah. sembarono je nak bagi mm. buku-buku mm. kan? kadang-kadang anak saya anak saya baru 6 tahun kadang-kadang uh -huh dia dah mula untuk baca dia melihat ka, apa a uh kulit kulit depan Aa. tu mm -hmm. dia tertarik dengan dia tu tapi bukan umur dia kita tak payah bagi Aa. betul pore eh? itu terdiri, kesesuaian kan? itu kita sebagai ibu bapa lah macam mm. saya sendiri pun mm. ah, Tapi anak saya dah besar lah semua yeah. sebenarnya uh, kita sebagai ibu bapa kita sebenarnya lebih mengenali anak kata yeah. uh, cik isham tadi kan mm -hmm. anak dia tengok kulit katakan buku mm -hmm. ini mm -hmm. anak perawan ini mm -hmm. uh, ini buku yang saya tangani sendirilah penulis mm -hmm. serawak okey mm. orang kampung saya uh, ah yeah, ya <laughs> ini kisah orang penan okey katakan buku ini kan mungkin kalau untuk anak kalau kita lihat mungkin anak 6 tahun mm -hmm. mungkin agak berat betul, tapi betul. sebagai bapa ataupun mm -hmm. sebagai orang tua kita mm -hmm. boleh Membimbing bacakan untuk ya, anak. betul ha. betul. Saya tak salah. Sebab itu yang hmm. saya katakan tadi, uh, ada caranya di sebab kita sekarang ni membaca bukan sahaja sebab bu membaca itu akan membentuk budaya betul. pemikiran. Hmm. Jadi sekarang ni kalau kita dalam konteks memerdekakan pemikiran kita nak menyemaikan rasa patriotik, anak kecil memang tahu boleh baca. Hmm. Jadi ya, saya dah dah kena bacakan malam-malam, bantu, jangan <laughs> <Bantu. laughs> <Kita> bacakan. <laughs> ada Cinta. anak lagi saya so, tak tahu macam mana. Okey apa? Uh, ada buah tu ada. Oh, Okey. So uh, bagaimana Bagaimana sebenarnya kalau sebab DBP ni merupakan hmm. badan penerbit kerajaan hmm. yang saya rasa sangat bertanggungjawab untuk nak pastikan bahawa ideologi hmm. patriotik itu jati diri dis di diterjemahkan Dismar, melalui bahan bacaan. Uh, okay. uh, bagi step agensi kita ada peranan yang sendiri. Kalau hmm. kami Dewan Bahasa lebih dikenali sebenarnya kami ada banyak jabatan dalam di semasa hmm. tu sin tapi salah satu jabatan yang dominan ialah jabatan penerbitan. penerbitan ia. Dan melalui jabatan penerbitan ini kita membantu menyemarakkan semangat hmm. patriotik, semangat cintakan negara. Hmm. Ya. Dalam uh, Bagaimana caranya melalui penerbitan buku-buku yang bagi saya hmm. apabila bila bercakap tentang buku ni saya sangat teruja sebab hmm. saya sangat mencintai buku. Okay. Hmm. Bagi saya buku Dewan Bahasa adalah buku sebab kita lihat di sini Dewan Bahasa kita ada lambang ini ya. ya ha, betul, betul. Ini lambang ni bukan sekadar lambang Dewan Bahasa. Ini adalah lambang buku bermutu. Hmm. Maksudnya buku Dewan Bahasa kami bertanggungjawab untuk menerbitkan buku-buku yang memang Baru bermutu buku. semada dari segi aspek Uh, kandungannya, faktanya, bahasanya Betul. Betul. jadi dari segi aspek uh, kandungan, kalau tadi saudara Isyam berkata mm -hmm. tentang bagaimana kita dewasa boleh membantu menyemarakkan uh, semangat cinta negara uh, patriotik dalam kalangan pembaca dan hari ini kita bercakap tentang pembaca remaja yeah. uh, kita uh, melalui buku-buku yang kami terbitkan mm -hmm. uh, ini salah satunya tentang dan kalau kita bercakap tentang aspek cintakan negara Bukan kita fokuskan kepada peperangan. Ya betul, uh, betul. Dia harus Tapi, santai uh, Santai lebih maksudnya mm -hmm. Bagaimana kita menerapkan semangat cintakan negara dalam pembacaan mm -hmm. Kalau kita lihatlah buku ini Anak Penan ini mm -hmm. Anak Perawan Penang. Maksudnya Saya pun dulu tajuk Kenapa anak perawan oh. sedang watak utamanya lelaki mm. Tapi maksudnya uh, Gabungan Penan dan ber Berawan. Ha oh. ah, oh, jadi okay. anak perawan bapaknya Penan, okay. uh, ibunya Berawan. Hmm. Jadi dalam ini sebenarnya watak remaja itu di dipamerkan yang saya rasa tidaklah melampau sebab sesuai dengan situasi hmm. latar cerita ini. Oh, oh. Hmm. Watak uh, an, uh, utama di sini seorang remaja okay. yang Bagaimana dia menunjukkan kecintaannya kepada negara dengan mm -hmm. menjadi remaja yang baik, menunjukkan contoh yang baik, mm -hmm. bukan saja kepada kawan-kawan. Mm -hmm. Itu yang kita kawan. nak cerita kepada anak-anak kita, cerita-cerita yeah. yang ada moral. Yes. Cuma cabarannya, mm -hmm. Puan Ska, bila yeah. malam, kadang-kadang uh, saya pun ada dua pilihan. <laughs> uh -huh. Sama ada saya baca bentuk fizikalnya buku, okay. ataupun saya akan mengisi telefon bimbit saya yeah. dan saya akan bacakan yeah. uh, satu cerita pada anak saya cabaran digital untuk pendidikan. Ha, untuk cabaran digital memang tidak dinafikan uh, satu yang saya rasa memang kita, kita tak, tak tolak, menafikan. kita tak nak kemodenan. Ha, kita okay. kita it, satu yang digital kita tak boleh elak sebab yeah. ben, uh, digital tu depan mata kita. Mm -hmm. Mm -hmm. Saya rasa dalam sebuah rumah yang anaknya lima orang, setiap mm -hmm. anak ada nombor uh, telefon bimbit. Ha, mm -hmm. Jadi bagaimana kita nak menggalakkan anak mm -hmm. ha, membaca? Satu uh, mm -hmm. sebelum tu saya ingin berkongsi satu apabila mereka berkata, ada orang berkata dengan adanya era digital industri per percetakan buku mungkin akan pupus mm -hmm. tapi saya tetap yakin sebab Walaupun digital kita sekarang dalam era digital tapi ada lagi beberapa tempat yang tidak mendapat uh, capaian digital tersebut. Di mm. situ buku mm -hmm. masih uh, memainkan peranan. Buku okay. masih relevan. Right. Mm -hmm. Tapi apabila bercakap tentang tadi uh, era digital, yeah. alhamdulillah Dewan Bahasa kami sebenarnya uh, juga kami tak menolak arus. Mm. Kami Uh, ada juga bahan bacaan lebih... Uh, kami ada bahan bacaan dan i -i, yang okay. terbaru uh, e insyaAllah akan dicetak dalam tempoh dua bulan mm -hmm. uh, buku teka teki cerita ayat mm -hmm. yang berbentuk uh, menggunakan aplikasi Augmented Reality. Okay. Uh, buku ini dibangunkan dengan kerjasama Universiti Malaysia Sabah. Uh, jadi, uh, mulai buku ini terutama untuk kanak-kanak mm -hmm. sebab sekarang kanak-kanak rasanya uh, nak kata pantun memang Uh, mungkin kanak-kanak tak tahu Teka-teki uh. pun tak tahu kan <laughs> Tapi melalui buku itu insyaAllah uh, Kita akan okay. memperkenalkan teka-teki hmm. Melalui uh, Augmented Reality itu harapan kita dan pastinya kita nak uh, DPPI akan terus memperkasakan untuk mencari lagi lebih ramai tokoh-tokoh sastrawan uh -huh. dan juga untuk kita memajukan uh, dalam orang kata bidang kesusasteraan dan juga uh, membangunkan bangsa itu uh -huh. sendiri dan kita tahu um, bahasa Melayu sendiri pun um, kita ada di kemuncak apabila apa uh, tokoh-tokoh uh, sasterawan seperti uh, Ismail Dahaman, uh -huh. John Jaafar ketika mereka di bawah bumbu DPPI kan. Uh -huh. Jadi pastinya itu harapan untuk kita pastikan uh, terus bahasa Melayu diperkasakan juga dan bahan-bahan bacaannya bersesuaian untuk kanak-kanak uh -huh. dan rumah juga ya. dapat ya akan uh -huh. berterusan oleh pihak DBBB ya puan. Ya. Okey jadi okey uh -huh. dan uh, saya harap uh, selepas ini kita harus beri kesempatan terima kasih banyak puan atas kelapangan ke bersama dengan kami uh -huh. uh, sebabnya hari ini um, Zera pun dah nyatakan panjang lebar tadi ya. apa pun usaha kita kita sama-sama doakan mudah-mudahan hmm. kita dapat jadikan Malaysia sebagai kota buku insya-Allah. Yeah. Yang kedua adalah bermula sekarang satu hari satu muka surat pun dah memadai yeah. sekurang kita. Yang yeah. Pastinya generasi lah kita eh ya. muda ini yang perlu Bani. memikul berbanyak itu ya sebagai orang kata uh, pelapis uh, untuk kita memperjuangkan bahasa okay. kita Baik. wasilah tamadun pusaka bangsa. Baik. Sen